بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. amma Ba. Yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah bersama saya Profesor Dr Muhammad Najib bin Abdul Kadir Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri keempat. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat yang ketiga surah Yunus. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu <Sulisny> alladhi <Sulis khalaqas <Karere Sulis> samawati <Sulis> wal arda fi sittati <Sus> ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Yudibrul amra ma'min syafiyin, inla min, syafi in min bade idzni. Zalikum Allah, Rabbukum, fa'budhu. Afa la tazakrun. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang menjadikan langit dan bumi dalam enam masa. Kemudian Ia bersemayam di atas arash, mentadbirkan segala urusan. Tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi syafaat Malaikan sesudah diizinkannya Yang bersifat demikian itulah Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan keadaan kamu Maka tunduklah dan taatlah kamu kepada perintahnya Patutkah kamu setelah mengetahui kenyataan yang tersebut Tidak mahu mengingatinya Sedang pendengar yang dirahmati Allah Profesor Dr. Muhammad Qura Shihab Melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa ayat ketiga surah Yunus dan ayat yang berikutnya menyatakan mengenai pembuktian bahawa kehairanan golongan yang menerima perkhabaran daripada Al-Quran ini adalah kehairanan yang tidak kena pada tempatnya. Bukankah langit dan bumi yang sangat indah, luas dan sangat bersesuaian dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala juga mengkagumkan dan menghairankan. Bukankah Allah yang mencipta dan mengatur segalanya itu merupakan Rabb, iaitu Tuhan yang memelihara dan membimbing manusia dan seluruh makhluk? Justeru itu mengapa timbulnya kehairanan andai Allah Subhanahu Wa Ta'ala memilih seorang manusia dan memberikannya wahyu untuk membimbing seluruh umat manusia. Sesungguhnya kehairanan tersebut sangatlah tidak wajar. Imam Ar-Razi menyatakan bahawasanya untuk membuktikan ketidakwajaran akan sesuatu perkara yang menimbulkan kehairanan itu perlulah untuk mendatangkan bukti dalam dua hal. Pertamanya adalah bahawa ada Tuhan yang mencipta dan menguasai alam semesta ini yang ketentuannya berlaku tanpa dapat dibatalkan. Dan kedua, ada hari kemudian di mana setiap orang menerima ganjaran amal kebaikan dan balasan amal keburukan firmannya sumastawa alal arsh yang bermaksud kemudian ia bersemayam di atas arsh menjadi topik perbahasan dalam kalangan para ulama. Profesor Dr. Muhammad Qurashihab menyatakan bahawa ada ulama yang mengambil sikap untuk tidak mentafsikannya. Dengan menyatakan bahawa hanya Allah yang tahu makna sebenarnya. Namun menurut ulama salaf, iaitu abad yang ke tiga hijrah berkata Istawa dapat difahami hanya pada surut bahasanya sahaja. Kaifiat atau cara pelaksanaannya tidak diketahui. Mempercayainya adalah wajib dan mengajukan pertanyaan mengenainya adalah bid'ah. Demikian ucapan Imam Malik ketika beliau ditanyakan soalan berkenaan dengan makna perkataan istawa. Seterusnya, ulama selepas abad ketiga berupaya menjelaskan maknanya dengan mengalihkan makna bagi perkataan istawa daripada makna asalnya iaitu bersemayam kepada makna majazi iaitu berkuasa. Dan dengan demikian, penggalan ayat ini seakan menegaskan tentang kekuasaan Allah SWT dalam mengatur dan mengendalikan alam semesta. Tetapi tentu hal tersebut sesuai dengan kebesaran dan kesuciannya daripada segala sifat kekurangan atau sifat kemakhlukan. Perkataan summa bermaksud kemudian dan bukan membawa maksud untuk menunjukkan jarak waktu. Akan tetapi untuk menggambarkan betapa jauhnya tingkat penguasaan arash jika dibandingkan dengan penciptaan langit dan bumi. Penciptaan ini sel selesai dengan siapnya kejadian langit dan bumi. Sedang penguasaannya berlanjutan secara berterusan selari dengan pemeliharaannya. Perkara ini sehaluan dengan hikmah kebijaksanaan yang membawa manfaat untuk seluruh makhluknya. Di sisi lain pula Hal ini juga merupakan bantahan kepada golongan Yahudi yang menyatakan bahawa setelah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan langit dan bumi dalam enam hari, dia berehat pada hari ketujuh. Maha suci Allah atas kepercayaan sesat dan karut ini. Sidang pendengar yang dimuliakan, Ustaz Salahuddin Abdullah dan Ustaz Umar Khalid melalui kitab mereka Tafsir Mubin mentafsirkan ayat ketiga surah Yunus ini dengan menyatakan bahawa sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah Subhanahu Wa Taala yang memiliki kamu semua yang wajib kamu beribadat hanya kepadanya sahaja kerana dialah Tuhan yang menjadikan seluruh alam dalam tempoh enam masa. Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa menciptakannya dalam sekelip mata. Tetapi, dia mahu memberi pengajaran kepada para hambanya agar berhati-hati dan sentiasa mengikut peraturan dan disiplin. Kemudian dia bersemayam di atas aras, iaitu suatu hal yang layak dengan keagungan Allah Subhanahu SWT tanpa kaifiat dan cara serta tanpa diserupai, disamai dan ditangguh-tangguh. Ibnu Kasir berkata, kita mengambil jalan yang telah diambil oleh mazhab salafus salih. Iaitu menerima sepenuhnya segala yang tersebut dalam ayat berkenaan tanpa sesuatu yang menyerupainya dan tanpa mengurangkannya. Apa sahaja yang terlintas dalam benak seseorang yang membayangkan terdapat persamaan dengan Allah Subhanahu SWT, maka ia sama sekali tidak benar. Kerana Allah Subhanahu SWT tidak mampu diserupai dan disamai oleh para makhluknya. Oleh yang demikian, sesiapa yang menerima sahaja ayat-ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Taala dan sebagaimana yang dihuraikan oleh hadis sahih, maka mereka mengikut cara yang selamat, justru orang itu telah memilih jalan hidayah. Abu Su'ud mengatakan bahawa yang dimasukkan dengan arash ialah suatu jisim yang mengelilingi seluruh jisim. Ia disebut aras kerana tempatnya yang tinggi atau untuk dikiaskan kepada katil tempat raja beradu. Bersemayam di atas aras itu adalah satu sifat Allah Subhanahu wa taala yang tidak diketahui hakikatnya yang sebenarnya. Itulah Allah Subhanahu wa taala yang mentadbir segala urusan. Tidak ada sesiapa pun pada hari kiamat kelak yang dapat memberi syafaat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala setelah mendapat keizinannya. Ini merupakan suatu penolakan terhadap dakwaan orang kafir musyrik yang menganggap bahawa berhala itu akan mampu memberi syafaat. Sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala yang memelihara dan mentadbir keadaan manusia. Oleh itu semua manusia hendaklah tunduk dan taat kepada perintahnya. Allah Subhanahu wa taala telah mengemukakan persoalan kepada orang kafir iaitu adakah patut setelah mengetahui kenyataan tersebut mereka masih tidak mahu mengambil iktibar dan teladan padahal mereka mengetahui hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang Maha Esa dan yang menciptakan alam ini akan tetapi mereka pula beribadat kepada yang selain daripadanya dan juga tidak mengingatinya Menurut Dr Zainal Arifin melalui kitabnya Tafsir Inspirasi, ketika mentafsirkan ayat ketiga surah Yunus meletakkan ayat ini dalam tajuk Allah sebagai Penguasa dan Pencipta Alam Raya. Allah Subhanahu Wa Taala bukan tidak mampu untuk menciptakan langit dan bumi dalam sekelip mata, tetapi Dia melakukannya selama enam hari sebagai bentuk menghormati proses. Mukmin yang bijak mukmin yang menghormati proses dalam menuju kesaksesan. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ketiga surah Yunus pada permulaan ayat ini. Sesungguhnya Tuhan kamu adalah Allah menyatakan bahawa disebutkan mengenai Tuhan sebagai Rabb Makna asal bagi kata ini ialah pemelihara, pendidik dan pengasuh. Bagi kamu yang kecil ini wahai manusia yang hidup hanya sangat terbatas di dalam muka bumi tiadalah pengatur, pendidik dan pemelihara yang selayaknya bagimu, melainkan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dari tempat kita berdiri pada hari ini, dapat kita lihat langit yang indah dengan kebiruannya dan dihiasi pula dengan gumpalan awan. Itu semuanya adalah bukti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha mengatur dan Maha memelihara. Selain itu kita juga turut berdiri dan berpijak pada tanah. Tempat kita berdiri, bumi tempat kita hidup. Yang menciptakannya juga adalah Allah dan bukan selain dia. Penciptaan hebat ini disebutkan telah diciptakan dalam tempoh enam hari. Enam hari yang dimaksudkan di sini bukanlah enam hari seperti hitungan di dunia hari ini. Akan tetapi pengertiannya lebih luas daripada itu. Hamka menyatakan enam hari ini boleh difahami dengan enam edaran masa yang mana setiap satu edaran itu memakan masa selama ratusan, ribuan, bahkan jutaan tahun. Pada hujung ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, patutkah kamu setelah mengetahuinya kenyataan yang tersebut tidak mahu mengingatinya? Hamka mentafsirkan dengan penciptaan alam yang mengelilingimu, terbentangnya keindahan langit, dan terhamparnya bumi di bawah tapak kakimu dalam keadaan kamu yang dikurniakan otak dan akal. Penciptaan serta pelbagai kurniaan yang diberikan kepada manusia ini bukanlah semata-mata untuk dinikmati dalam bentuk makan dan minum untuk memuaskan nafsu seperti mana yang dilakukan oleh makhluk lain. Apalah ertinya kamu menjadi manusia yang berakal jika akalmu tidak kamu gunakan untuk memikir serta mengingati kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan segala pentadbirannya. Dan dengan inilah kamu patut ingat bahawasanya dirimu itu tidak boleh berpisah daripada memikirkan apa yang ada di langit dan di bumi. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat ketiga surah Yunus menurut pentafsiran para ulama. Ayat ketiga surah Yunus ini menjelaskan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhan yang maha berkuasa. Penciptaannya yang sangat sempurna bermula daripada keindahan dan kekukuhan langit yang luas terbentang dan tidak berpenghujung di mata manusia. Sehinggalah kepada penciptaan bumi tempat yang sangat indah untuk didiami makhluk-makhluknya. Ayat ketiga surah Yunus ini menunjukkan kepada kita mengenai kekuasaan Allah Subhanahu wa taala menciptakan pelbagai ciptaan yang sangat hebat dan indah tanpa perlukan bantuan daripada sebarang makhluknya. Sebagai manusia yang mempunyai akal fikiran, gunakanlah sebaiknya untuk merenung dan luangkan sedikit masa untuk memikirkan mengenai kehebatan Allah Subhanahu wa taala kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala juga merupakan jawapan kepada sikap hairan golongan munafik yang tertanya mengapa diutuskan rasul daripada kalangan manusia di dalam ayat yang kedua surah Yunus sidang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ketiga surah Yunus ini ialah pertama Setiap muslim hendaklah sentiasa tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar dapat merasakan kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kedua, kita perlulah sentiasa melihat ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai sesuatu yang indah, sekaligus dapat mengambil kebaikan daripada perkara tersebut. Ketiga, kita perlulah beriman dan meyakini janji dan jaminan Allah Subhanahu Wa Taala dan berusaha untuk mencapai keredaannya serta menghindarkan diri daripada kemurkaannya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya Allah. Mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.